Penjelasan tentang kebenaran kedatangan hari kiamat telah banyak dijelaskan dalam Al-Quran dan hadis-hadis Nabi Muhammad. Malahan Al-Quran sendiri banyak merujuk kepada hari kiamat. Salah satu bukti kedatangan hari kiamat disebutkan di dalam surah Al-Hajj ayat 7. Artinya, dan sesungguhnya hari kiamat itu pasti akan datang, tidak ada keraguan padanya, dan sesungguhnya Allah membangkitkan semua orang yang ada dalam kubur. Apabila tiba masa Yaumul Jaza, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menyediakan dua tempat di akhirat untuk manusia, yaitu syurga dengan segala kenikmatan yang ada bagi orang yang beriman dan beramal soleh. Kemudian neraka dengan segala siksaan yang pedih bagi orang yang tidak mahu beriman semasa di dunia. Yaumul Jaza adalah salah satu nama peringkat pada hari kiamat. Pada hari kiamat nanti, manusia wajib dipertanggungjawabkan di atas segala perbuatannya semasa di dunia. Jadi, apakah yang dimaksudkan dengan Yaumul Jaza? Yaumul Jaza bermaksud hari kiamat. Apabila tiba hari itu, semua manusia akan mendapat balasan yang setimpal dengan amalannya semasa hidup di dunia. Ganjaran yang diberikan oleh Allah adalah adil dan tidak ada pengurangan ataupun lebihan. Selepas kiamat, semua manusia akan mati, kemudian mengalami proses kehidupan di akhirat. Tahap kehidupan manusia di akhirat antara lain yaitu di alam barzakh, yaitu alam barzakh yang juga dikenali sebagai alam kubur. Anda boleh bayangkan, ia sebagai pintu masuk ke akhirat. Sebabnya alam sememangnya menjadi penghalang antara dunia dan akhirat. Maksudnya, manusia mesti meninggal ataupun mati dahulu sebelum masuk ke alam akhirat. Kemudian, Yaumul Ba'ats, yaitu hari kiamat. Peringkat ini akan berlaku selepas kiamat, ditandai dengan tiupan sangkakala, yaitu daripada malaikat Israfil, dan buat kali kedua, semua makhluk akan bangkit dari kubur untuk dikumpulkan di satu tempat. Seterusnya, padang mahsyar, yaitu tempat berkumpulnya semua makhluk setelah dibangkitkan dan dipanggil di padang mahsyar. Seterusnya, Yaumul Mizan, yaitu hari penimbangan. Di sini bermulalah proses menyemak amal manusia semasa hidup di dunia, dan timbangan itu akan menunjukkan mana yang lebih berat antara amal kebaikan ataupun keburukan manusia. Seterusnya, Yaumul Hisab, yaitu hari perhitungan. Setelah melalui proses penimbangan, manusia akan dipanggil dan diberitahu jumlah amalannya semasa di dunia. Segala perbuatan baik dan buruk ditunjukkan dan diakui. Dan akhir sekali, Yaumul Jaza. Yaumul Jaza bermaksud hari kiamat. Yaumul Jaza merupakan peringkat akhir proses yang mesti dilalui oleh manusia selepas hari kiamat. Pada hari ini, semua manusia akan mendapat balasan di atas amalan yang telah mereka lakukan semasa hidup di dunia. Orang yang bertakwa dan banyak berbuat kebaikan akan melintasi titian Syiratul Mustaqim dengan mudah dan boleh masuk ke syurga. Sebaliknya, orang yang melakukan perkara yang tidak baik akan mengalami kesukaran untuk melaluinya dan gagal sehingga mereka ditempatkan di neraka. Manusia yang memasuki syurga Allah akan kelihatan berseri-seri. Ini disebut sebagai bukti keredaan mereka setelah melaksanakan segala perintah Allah dan menjauhi larangannya semasa di dunia. Neraka menjadi tempat di akhirat yang berbanding terbalik dengan keadaan syurga. Neraka disebut sebagai tempat pembalasan bagi orang-orang kufur dan ingkar
akan perintah Allah Subhanahu wa taala. Panasnya api neraka pun tidak boleh dibandingkan dengan panasnya api di dunia. Gambaran azab api neraka terdapat dalam surah An-Nisa ayat 56. Maksudnya, sesungguhnya orang-orang kafir kepada ayat-ayat kami kelak akan memasukkan mereka ke dalam neraka. Setiap kali hangus kulit mereka, kami gantikan dengan kulit yang lain, supaya mereka merasakan azab. Sesungguhnya Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Setiap orang Islam mengetahui bahawa hari pembalasan itu adalah pasti. Kisah dan gambaran mengenai akhirat telah lama disampaikan oleh para utusan Allah Subhanahu wa taala sepanjang sejarah. Ianya bukan perkara baru yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahaja, bahkan peringatan ini telah timbul sejak berkurun lamanya. Sayangnya, kebanyakan daripada kita terkadang lebih mengutamakan dunia. Tidak sedikit daripada kita yang melupakan kehidupan akhirat. Kita sibuk mengejar dunia sehingga lupa bahawa kita hanyalah musafir di dunia ini.